taong ita ita cameraman ita ita taong wala ita ita yukio. What is this girl? What is this? Istimewa ini berarti kita melalui berapa ini wala. Awa utani aku so, awa sudah masih jangan macam, sudah masih jangan enak, sudah masih penting so, sudah masih betul lah, masih sudah masih betul lagi. Kalau kita nunggu, mana tau kalau ada bos tu? Panjang itu. Oh iya yo. Apa kalau di panjang ini dibersihkan? Orang panjang ini kita ni tu yo. Itu masih panjang ini berapa? Berubah macam panjang tu, ini. Hamro, Kathmandu Valley itu ha? Bogor Valley itu, disekitar itu tak sedih guys. Itu saya na. Ini dia batu na aku utar tolo dua batu tu ni ambil kat donggol guru tu tu saya. Apa sahaja ni tu, tu kungan ni pain sah wanita rosie tu dia. Apa? Tu aku kena pani tenggel. Pula aku masih kecil, mana kiri kiri ni mana mana pun kira tu. Asal milik awal kaki kau, ina. Tora. Mulai anu lah culu itu, ina. Abah valin nak kat ni, beri nak kat ni, wanita tu milik. Tara, tiga kaki besar, ramai lagi mana? Utara si jungle, na? Utara si jungle, ambro, darah baru jungle. Saya doy? Oh, baiklah. Kami si utara masih pun ni sama, utara anda di tolin tu, bagaimana masih ni pula, na? Ya, dokal, ramai. Justru saya ambil kamu. Jadi ambil kamu ke pain tangki, sebab ambil pani handsome, na guys. Lah, mati orang resort sa. Resort deh ham mana mili? Itu ya resort. Itu tu naun dua bani awak ya resort ni bunyi bala. Dua situ dua situ aja sah. Itu naun dia mili sah ni. Jungle. Itu resort. Resort tu ya, oh resort. Akhirnya ya resort guys. Kau itu bunyi naun dua bani bunyi naik tu resort ni awak ni. Toka lah. Tapi sah. Tapi sah langsung ini. Kalau kita jadi masih betul, masih betul lah. Finally guys, jadi sepani awal. Jadi ada ambil kasman tu valley ni punya. Kita sleeping betul, langsung boleh di mana ini. Jo alih kalau di kunci kan, jo segati na. Misalnya itu alih kalau ni tu tau ko, ni ekstra ko itu gar alih kalau tu tau lagi kan ni punca, tu kuda oke. Jadi sleeping betul, langsung na ambil kau mah. Maksud ni paling langsung sleeping betul. Udah di kasman tu valley, jadi kita waktu pun anita. Jadi, ambro tatali. Tatali, yo, ambro resort guna unu gaya mana? Jadi, kita guna unu lah. Kita swimming pool baru ni, so esok facility orang kau ni sih ya. Admission pon, lagu ni sih. Iya, guys, tatali, tatali, guna resort. Mana? Mazayo. Kita tengok kat luar kan, untuk itu white gumba guys, untuk white gumba, untuk itu dihiran bahal ramble kalau dihiran bersen mual, untuk itu white gumba, oi na, yo yo view ni ke mati bar, yo anda ni korak view tu ni mati bar down sa, untuk nongkrut ko tall, untuk nongkrut ko tall tu, cuma dihiran sejauh nongkrut ko tak, kita ni bos ni dia mula, yo yo resort itu betul simple. Kita Nepal ni flag, Nepal flag ni rasa, baru baru rasa. Talk. Ilo tu ilai sini, tapi ni ilai sa. Tapi sih bani ali. Kita Nepal ko flag rasa. Tu. Tahu. Kau kau selalu dek comment kau ni alas. Talk lah, apa sih? Kita nak di mana baca na? Sini baca. Aku ni pun lang deh, apa tu? Ini mati lo. Thank you.
सब्स्क्राइब गर्नु होला प्लिज रिक्वेस्ट यु रिक्वेस्ट यु ऑल गाइस लाइक सब्स्क्राइब शेयर कमेन्ट कमेन्ट चाहिँ भर्दिनु होला कमेन्ट गरेर देखा एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए 5000 लौटे दिख जाना चाहिए जिल्ला के पुल चाहिए भनेर कमेन्ट नि गर्न सक्नुहुन्छ भाइ भनी हामीले जान्छौं हैन कमेन्ट चाहिँ गर्नु होला यति मेहनत त बनाइरा छ Please guys, ठुल्ठुलो युट्युबरहरुले मात्र तपाईले सपोर्ट गर्नुहुन्छ हामी सपोर्ट गर्नु भएन A few moments later. Bari eta buta hina ka jie yo lo hamro main scene bhane eta chai hamro dana sala yo chai dana sa hina kasto lagyo like subscribe share comment agina bhaneko guys please to guys aaja hamko video eti nai huncha hina eta chai hamro dana sa like subscribe gardinu guys please dekho euta hat ta camera ma ke dui hat le jodu aba guys please gardinu hola aba yo video eti nai end garna chahanchu like subscribe share gardinu hola eti ramro lagyo bhane garnu hola hina share pani garnu hola hamro vlog yahi end garna chahanchu भेटौँ होला अर्को ब्लगमा